Cap. A. Cat. A. Can. It. Kit. Sack. Sack. Pick. Pick. Set. Set. Pet. Pet. Tent. Tent. N. Hen. Hat. Hat. Hip. Hip. R. A. Rat. R. I. P. Rip. R. A. N. Ran. M. A. N. Man. M. E. N. Men. M. A. Mat. D. I. P. Dip. D. A. D. Dad. P. A. D. Pad.